keluar lah. So abang ada dekat Greenwood eh, setiap Ahad. Hari lain? Daripada 7.30 lah sampai 12 lah. Hari lain ada dekat tempat lain ke? Hari lain ada, tapi hari Khamis. Khamis? Khamis kat mana bang? Malam Taman Sirampai. Sirampai? Ya saya. Okay. Tapi kalau nak order boleh juga kan? Boleh. Boleh tolong orang juga dekat IG dekat Facebook. Apa nama IG? Popcorn to you. Popcorn to you? Yeah. Alright. Jumpa abang dan handsome dua orang ni. Berapa minit bang? 5 minit. 5 minit. Rasa tu bang? Rasa tu bang? Ya rasa? Ya. Mari singgah. Panas-panas lagi.